Apa tu bulu muka ni? Eh, mana? Perempuan mana mau Islam dia? Oh. Itu tu muka. Itu kong sana boleh. Ah, kong itu boleh. Eh, tengok dia senyum bagus. Min, min. Min. Oi. Nah. Rusuk. Faham? Kita kena ganti gambar dia sini. Nih. Kenapa aku nak kena gambar? Macam-macam ada. Ni beli dah. Lawa tu batal dia. Lawa tu batal tu. Kita distribusi dia pun. Ha? Saya dah. Ha, ya. Bos kita bekerja ada kan? Ha. Saya. Ha, customer baru eh. Customer seorang. Apa, Amin? Oi. Kena yo relax. And then the goal you ha, Haji. Yo, jangan macam-macam yo. Si, apa yang Dato' Chan Jun ni roh kami ke mana? Jangan. Ugh.
Aku sengah habis pah pedok galalang. Ngit lah galalang.